Yang kedua. Ada. Ada bomo ada. Oh, jadi. Yang ni masak. Mama, mama, cangkok. Cangkok. Cangkok yang ikan tu. Bagi lu. Depa baling jauh-jauh, kita baling dekat. Ha, Roy dah main, Roy sudah main. Wah, besar weh. Dia main besar, jaga-jaga. Halo. Weh, kilo tu weh. Ada dengar bunyi. Hujung. Oh, ikan rempit dia. Ni tak. Alah, drag tu ketutup drag tu. Jangan kacau semua apa tu. Okey. Dekat mulut bawah. Bawah. Kena dah. Okey, cantiklah. Angkat sikit. Huyo. Angkat depan sikit. 3 kilo. Alright. Mata hijau.